Seorang wanita berusia 28 tahun, dia seorang yang ceria, cantik dan disukai oleh orang-orang yang berada di sekelilingnya. Gadis ini menjadi kegilaan ramai sehingga dia ditawarkan menjadi setiausaha peribadi kepada seorang VVIP. Hidupnya serba mewah, namun kebahagiaan wanita ini musnah ketika ahli keluarganya menjumpai racun rumpai di sebelah mayatnya. Apakah yang telah terjadi kepada wanita ini? Ikuti kisah ini. Pada tanggal 25 Jun 2007 di Hospital Tengku Ampuan Rahimah Kelang, doktor mengesahkan bahawa atres dan model jelita Tamil Malaysia, kes sujata maut selepas 4 hari ditahan di wad kerana didakwa meminum racun rumpai. Kes ini begitu misteri kerana bagaimana seorang yang begitu ceria kehidupannya tiba-tiba dikatakan dalam laporan kematian sebagai membunuh diri. Malah keluarga dan rakan-rakan mangsa tidak pernah diceritakan apa-apa masalah oleh Sujata sebelum kematiannya. Kes menjadi lebih menarik bila mana terselit nama VVIP di sebalik kehidupan penuh gaya dan mewah model jelita ini. Sujata yang berusia 28 tahun pada tahun 2007 merupakan setiausaha peribadi kepada Ketua Pegawai Eksekutif Michael Holdings, Aswell Parisami. Jika anda tidak mengenali nama ini, pasti anda mengenali bapanya iaitu Datuk Sri S. Sami Velu. Ketika itu, Sami Velu merupakan Presiden MIC dan Menteri Kerja Raya yang cukup popular di era pemerintahan Tun Dr. Mahathir dan Tun Abdullah Ahmad Badawi. Menjadi setiausaha peribadi kepada Valparais Satu kerja yang cukup indah buat Sujata Manakan tidak Walaupun pada usia yang masih muda Namun Sujata sudah merasai kehidupan yang sungguh mewah Dia tinggal di sebuah kondominium yang dibeli secara tunai oleh Valparais Kepadanya berjumlah RM220,000 Memandu kereta mewah jenis Mazda RSI Dan mampu bercuti ke mana sahaja yang diingininya Kebiasaannya bagi individu yang ingin menamatkan riwayat hidupnya sebelum kematian individu tersebut pasti akan mengalami kemurungan akibat masalah perhubungan dengan keluarga atau kekasih, masalah keuangan atau emosi yang tidak terkawal. Tetapi di dalam kes kematian sujata, tak akhir kehidupannya, dia masih ke tempat kerja dan bergaul dengan rakan-rakan seperti biasa. Malah keluarganya buntu memikirkan apa punca sebenar mendorongnya menamatkan riwayat hidupnya sendiri perspirasi kematian mangsa diperkuatkan lagi apabila sampel air kencing mangsa ketika dimasukkan ke dalam hospital didapati telah hilang. Selain kehidupan mewah sujata yang ditaja sepenuhnya oleh Velpari, ada kabar angin bertiup kencang bahawa sebenarnya mereka mempunyai hubungan intim diperkuatkan lagi dengan penemua gambar Velpari yang telah dikoyakkan di sebelah katil sujata di dalam kediamannya Selain itu, Velpari menanggung pengajian dua adik lelaki sujata K. Ugatiran 27 tahun dan K. Soritiran 26 tahun di Australia Namun begitu di mahkamah, Valpari menolak dakwaan mempunyai hubungan intim dengan Sujata tetapi mengakui bahawa dia memberikan kondominium dan menjadi penjamin pinjaman kereta Mazda RS8 yang digunakan Sujata serta menjadi penjamin pinjaman bank berjumlah RM200,000 yang dibuat oleh Sujata. Pari menganggap itu perkara biasa memandangkan dia juga menjadi penjamin bagi 4 hingga 5 orang stafnya. Valpari menyatakan bahawa bantuan keuangan yang telah diberikan olehnya kepada Sujata adalah atas dasar keprihatinannya sebagai majikan dan bukannya didorong oleh sebab lain. I Selain itu permintaan supaya bedah siasat tidak dijalankan ke atas tubuh Sujata bukan datang daripada pari tetapi dia telah terdengar anggota keluarga Sujata sedang berbincang mengenainya. Dia menghadiri pengembara Sujata dan upacara kremasi mayat di Ipoh pada hari berikutnya selepas kematian Sujata. Terdapat foto perkahwinan vel Pari yang dikoyak dijumpai di katil pelakon berkenaan di sebuah apartmen. Mengenai gambar itu, Pari berkata Sujata pernah meminta gambar yang disimpannya di atas meja di pejabatnya dan ia sempurna semasa diberikan kepada Sujata. Ketika disoal oleh peguam mewakilinya dan keluarga Sujata, Datuk K. Kumarendran, Pari berkata Sujata dan isterinya Sheila Nair mempunyai hubungan yang baik dan mereka kerap keluar bersama. Pari juga membantu menjelaskan bel perubatan dan juga menjelaskan bayaran pendahuluan rumah mereka kerana Sujata juga telah membantu menjaga kepentingan perniagaannya di India dan Australia. Pada 17 Mac 2009, Vel Pari memberitahu mahkamah korona bahawa dia tidak pernah mengadakan hubungan seks dengan mangsa walaupun mempunyai hubungan yang rapat. Kebiasaannya dia akan mengunjungi Sujata Tadi di kondominiumnya di Jalan Ipoh untuk tujuan rasmi dan majlis lain tetapi tidak pernah mengunjunginya untuk tujuan casual. Bagaimanapun dia mengaku bahawa Sujata telah melawat rumahnya beberapa kali dan kedua-dua mereka pernah keluar untuk makan malam. Pari mengatakan telah menemani Sujata ke India sebanyak dua kali bagi mendapatkan rawatan perubatan. Dia juga berkata Sujata, bapanya dan dua abangnya juga menemaninya untuk lawatan ke Australia. Mari mengakui dia dan anggota keluarganya terkejut bahawa Sujata telah membunuh diri memandangkan hanya sekali beliau menceritakan masalah keluarganya pada tahun 1998 dia tidak mengesyaki sebarang perbuatan khianat atas kematian Sujata lebih menghairankan lagi timbul spekulasi bahawa mengapa Sujata yang ditemui nyawa-nyawa ikan di kediamannya dibawa ke hospital Tengku Ampuan Rahimah Kelang untuk menerima rawatan sedangkan hospital terdekat ialah hospital Kuala Lumpur di Jalan Pahang terletak kurang 4km dari kediaman Sujata Kes bertambah menarik bila mana mahkamah diberitahu bahawa doktor yang mula-mula merawat Sujata ialah Dr. S.P. Saktivelo yang mana merupakan sepupu kepada Velpari. Velpari berkata bahawa Sujata dibawa meredah sejauh lebih kurang 40km dari jalan Ipoh Kuala Lumpur ke Hospital Tengku Ampar Rahimah Kelang supaya Sujata dapat diberi rawatan segera dan Dr. Saktivelo dapat mengawasi keadaan Sujata kerana merupakan kenalan Velpari. Alasan yang diberi sangat mengejutkan kerana setiap hospital meskipun hospital kerajaan pasti akan memberikan rawatan segera kepada pesakit kecemasan seperti kes meminum racun. Menurut seorang pakar di hospital Tengku Ampuan Rahimah Berkata mangsa didapati tidak mengandung Semasa beliau membuat pemeriksaan terhadapnya Doktor Kiran Nair 37 tahun berkata Beliau melakukan pemeriksaan terhadap Sujata Termasuk menekan bahagian perut wanita itu Apabila dia dipindahkan dari wad biasa Ke wad kelas 1 di hospital berkenaan Selainnya doktor dapat merasakan Apabila janin sudah berusia 12 minggu atau 3 bulan Tetapi dalam kes Sujata rahimnya biasa sahaja Sejarah perubatan pelakon itu juga Tidak mengandungi sebarang keterangan Sama ada dia hamil atau tidak Apabila wanita itu dimasukkan ke hospital pada 19 Jun 2007 dalam kes ini doktor SP Saktivelu yang menyediakan sejarah perubatan sujata tidak memasukkan sebarang keterangan manakala doktor yang sepatutnya mengisi bahagian yang dikosongkan oleh doktor Saktivelu juga tidak mencatat sebarang keterangan mengenainya. Menjawab soalan sama ada menjadi satu kelaziman bagi seseorang pakar memberi arahan kepada doktor biasa supaya tidak mengemukakan soalan kepada pesakit yang dimasukkan ke wad. Doktor Kiran berkata perkara itu sesuatu yang biasa dalam kes ini doktor Saktivelu telah bertanya semua soalan yang relevan kepada pesakit berkenaan di wad kecemasan dan oleh itu soalan mengenai sejarah perubatannya tidak lagi diperlukan. Mengenai isu kehilangan sampel darah dan air kencing yang diambil pada hari pertama dan kedua sujata dimasukkan ke hospital itu, Dr. Kiram berkata perkara demikian memang kerap berlaku. Menjawab soalan peguam Ki Kemerinderan yang mewakili Velpari sama ada beliau ada mendengar mana-mana doktor yang merawat sujata bersungut bahawa Dr. Sakti Velu campur tangan dalam rawatan yang mereka berikan. Dr. Kiram berkata beliau tidak pernah mendengarnya. Dr. Kiram menerangkan jika jumlah racun yang diminum itu kurang 10 dia tidak boleh membawa maut jika diminum 10 atau 20 ml maka kadar ancaman maut akibatnya ialah 60 hingga 70% dan jika seseorang itu meminum lebih 20 ml, maka ia boleh membawa maut hampir 100% dalam kes Sujata, dia telah minum lebih 50 ml dan doktor telah memberikan semua rawatan yang sewajarnya bagi menyelamatkan nyawanya namun gagal Menurut adik mangsa pula, dia mendakwa kakaknya telah meminum racun rumpai itu yang dianggapnya sebagai ubat batu. Namun ketika pihak pendakwaan menanyakan perihal botol racun yang dianggap ubat batu itu, adiknya mengatakan dia telah terbuang botol itu semasa mengemas bilik tidur tersebut. Malah adiknya mengaku racun rumpai itu dibelinya. Tetapi ketika pihak polis membawa adik mangsa ke kedai racun itu, jurujual gagal melakukan pengecaman. Walau bagaimanapun kenyataan tersebut tidak boleh diterima kerana mangsa merupakan seorang yang berpendidikan tinggi dan sudah tentu pandai membuat per perbandingan antara botol ubat batuk dan botol racun. Velpari juga telah berbohong dalam kenyataan media sehari selepas kematian Sujata, yang mana Velpari mendakwa Sujata mati akibat penyakit ketumbuhan rahim yang dialaminya. Beberapa hari selepas itu, selepas teruk di asal, akhirnya Velpari mendakwa dia terpaksa mendakwa Sujata mati akibat ketumbuhan rahim kerana keluarga tidak mahu orang ramai mengetahui. Oh, Sujata menamatkan hidupnya sendiri kerana akan mencemarkan nama baik Sujata. Pada 29 September 2009, mangsa iaitu K. Sujata diputuskan oleh Mahkamah Korona sebagai mati kerana meminum racun rumpai. Korona Muhammad Faizi C. Abu tidak mendapati wujud sebarang perbuatan jenayah dalam kes tersebut. Oleh itu katanya beliau berpendapat bahawa mangsa telah membunuh diri. Faizi berkata beliau membuat kesimpulan tersebut kerana tidak terdapat kecederaan lain pada badan mangsa kecuali arah lain yang berkaitan dengan racun itu. Seramai 24 saksi telah dipanggil memberi keterangan dalam Inques berhubung kematian pelakon berusia 28 tahun itu antara yang dipanggil memberi keterangan ialah ketua pegawai eksekutif Michael Holding, Esvel Pari sepupunya Dr. Shaktivelu yang merupakan seorang pakar di hospital mangsa dirawat dan dua adik lelaki suciata Kini selepas 15 tahun berlalu, kes kematian Sujata masih kekal misteri dan keadilan masih diragukan. Banyak perkara menjadi tanda tanya dalam kes ini. Tiada siapa tahu adakah betul mangsa menamatkan riwayat hidupnya sendiri ataupun dibunuh oleh seseorang. Misteri akan terus kekal misteri. Sekian, terima kasih.